Baiklah, masih lagi bersama TINTED dalam Extra 2 hingga 6 petang. Relax santai hujung minggu 5 Oktober 2019. Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih kerana masih lagi setia mendengarkan kami di Sudah FM. Sudah pun 5.15 petang. Selamat tengah petang. Setengah hari saja jadi memang sebut. Bagi tahu petang buat Rani dan Nisa, selamat berminggu rakan pendengar setia Sudah FM. Luangkan masa bersama keluarga sambil mendengar lagu di Sudah FM. Pastinya pilihan terbaik. Terima kasih Rina, Rani, juga Julian, Sudah siaran dan salam ceria. Juga Sriwana Zakwana. Assalamualaikum, selamat bertugas di bumi. Waalaikumsalam, terima kasih. Dan juga buat keluarga tidak kira di mana saja berada, selamat berminggu buat dengar Sudah FM. Salam ceria bersama keluarga tersayang. Kita juga ada Rashidah Edi. Assalamualaikum, selamat petang, selamat bertugas di bumi. Waalaikumsalam, terima kasih. Selamat petang untuk semua yang bersiaran di Sudah FM, dengar Sudah FM satu kemungkinan. Terima kasih. Jom layan jawapan. Nuri Sarin pula. Salam Islam